Usahawan muda yang tumbuh ibarat cendawan semakin mewarnai dunia perniagaan menerusi pelbagai bidang yang diusahakan. Saingan sihat ini bukan sahaja dapat membantu meningkatkan ekonomi sendiri, malah dapat meningkatkan ekonomi negara. Bagi Azwan Osman yang telah menceburkan diri dalam bidang perniagaan telekomunikasi sejak 2004, telah berjaya menembusi pasaran sehingga ke luar negara. Malah beliau telah membantu ramai bakal usahawan sebagai landasan untuk memulakan perniagaan dalam bidang telekomunikasi. Okay, nama saya Azwan bin Osman dan sebagai pengarah TMC Mobile, saya bermula dalam bidang telekomunikasi ini. Perniagaan telekomunikasi bermula daripada 2004. Sekarang umur saya 40 tahun. Sebelum menceburkan diri dalam bidang telekomunikasi, saya lebih kepada pekerjaan pengurusan, sekretari dan juga berniaga secara kecil-kecilan. Okey, saya menceburi bidang telekomunikasi kerana bidang telekomunikasi itu adalah luas pasarannya dan juga permintaan daripada telekomunikasi ini berbagai peringkat umur, daripada remaja ataupun sekolah rendah sampailah kepada berumur, sentiasa ada permintaan tentang telekomunikasi. TMC Mobile tercetus apabila kita melihat sesetengah kawasan, terutamanya kawasan pinggir bandar, begitu susah untuk mendapatkan perkhidmatan telekomunikasi. Jadi justru itu saya ambil satu inisiatif untuk melakukan satu inovasi dan wujudlah kita transformkan daripada TMC ini, daripada premis kepada truck. TMC merupakan telco mini center dan sekarang ni kita lebih kepada TMC Mobile, iaitu satu pusat perkhidmatan telekomunikasi bersepadu yang dijalankan secara bergerak, di mana ia dapat membantu masyarakat setempat membabitkan diri atau menguruskan berkenaan dengan telekomunikasi. Dan TMC Mobile ni ibarat kita berurusan di telco-telco center. Kita mengalu-alukan usahawan-usahawan ataupun yang bakal-bakal usahawan yang berminat dalam bidang telekomunikasi, join kami TMC Mobile dan kita akan membantu usahawan-usahawan tersebut dan juga bakal usahawan tersebut memiliki TMC Mobile sendiri.